Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Zaidi Aziz dan anda sedang menyaksikan LimaLeTop. Macam biasa dalam LimaLeTop, kita ada 5 perkara yang meletup-letup. Yang pertama kita ada movie letup, music letup, viral letup, topik letup dan juga barang letup. Dan hari ni guys, yang paling meletup sekali adalah guest kita. Saya sebagai marhain biasa, saya memang follow dia kat Instagram. Hari ni kita bersama dengan seorang Insta famous yang meletup top ke bawah. Ini dia, Viviana Abdullah. Assalamualaikum. Kami, apa khabar? Sihat? Kita salam tangan suami. Sekali lagi. Allahu Akbar. Cantik isteri saya. Betul ke cantik? Tapi macam tinggi sikit. Kami lelaki. Ini pun yang rendahkan dah demi untuk samakan dengan you. Rambut dia guys. Rambut dia tu dah macam ni, membentuk dia punya dagu macam ni. Tak, rambut saya selalu orang kata macam Lion King. Betul ke? Macam Lion King dia kata penat nak setting rambut ni. Okey Kak Vi, mungkinlah dekat luar sana tu masih belum mengenal figura Viviana Abdullah ni. Siapa Kak Vi yang sebenarnya? Kalau you all tengok daripada lensa kamera sekarang ni kan, ni lelaki pakai perempuan. Wanita berloceng. Ramai nak tahu loceng tu di mana. Itu yang tak Cuba bunyikan. Bunyikan. Ting, ting, tang, ting, tara, ting. Ke fakta yang mungkin followers Kak Vi dekat Instagram yang tak tahu mengenai Kak Vi. Saya adalah orang yang tak suka pergi karaoke. Oh. Saya benci pada bunyi-bunyi lagu. Bunyi-bunyi lagu. Walaupun saya bermula daripada kelab malam, sebenarnya saya tak suka dengan muzik yang kuat. Tapi atas dasar tugas, saya terpaksa pura-pura suka. Tapi Kak Vi boleh menyanyi tak sebenarnya? Kalau menyanyi, mungkin kiamat akan tiba. Kau jangan suruh mak nyanyi. Yang kedua ialah saya kalau dalam kereta atau di mana-mana, saya tak suka kalau bercakap, radio terbuka. Maksudnya so dia marah radio tu pula. Kau diam. Tetap saya tak akan buka apa-apa lagu pun. Sebab saya rasa macam kalau orang dalam kereta kan duduk belakang, lepas tu you nak berbual, you macam tengah berlawan dengan lagu, dengan nak fokus orang. Lawan pula dengan DJ radio tu juga. Nanti mak akan maki semua orang. Mulut mak kan lepas saja. Dan yang terakhir sekali, saya rasa orang tak tahu yang saya ialah coffee drinker. Kalau tak ada kopi boleh mati, dek. Macam pagi-pagi tu sebelum setting rambut, kopi dulu. Kalau PA saya tu dia takkan cakap, dia akan buat kopi dulu. Dia hulur kopi, baru boleh update kerja. Wah. Kalau tidak, dia akan meninggal dengan tragis. Okey, Abi. Kita start dengan segmen pertama kita, Movie LimaLeTop. Oh, dia tambah meletup pula. Okey, movie LimaLeTop minggu ini nak bercerita tentang satu movie yang dinamakan sebagai Cinta Syaitan. Salah, Jodoh Syaitan. Kau saja kan bila time jodoh syaitan, kau panggil syaitan ni muncul. Jodoh syaitan. Jodoh Syaitan. Wow. Tajuk pun dah seram dah Kak Vi. Seram Kan macam orang tak ada jodoh tu dijodohkan dengan syaitan. Macam mana tu? Mak lah orang dia. Kena jodohkan mak lah orang dia. Cerita ni mengisahkan satu watak yang megat. Megat ni dibantu untuk menghidupkan semula mayat. Maknanya dia pakukan mayat tu jadi manusia dan mungkin dia berkahwin lah dengan kiranya dia ada elemen-elemen syirik lah. Elemen syirik, khurafat semua ada. Permainan pondan. Laku, seram. You mengata I juga main bomoh. Kita jujur, ya, jujur. Ia berlaku dalam orang kata masyarakat kita sekarang, betul? Betul. Orang kata nak bomoh orang ni, pelaris dan sebagainya. Cuba cek ada paku tak? Kat mana? Selalu paku kat tengkuk ya Kak Vi? Oh, tengkuk. Mak lah kepalanya. Sah pondan. Tengkuk okey, perempuan. cek. Cari. Ada kutu? Kutu babi Kak Vi. Macam siap. Untuk filem ni lakonan daripada Allahyarham Abam. Okey. Dan juga Fazanawi, Sofi Shikan dan juga beberapa pelakon hebat yang lain lah. I see. Nampaknya orang kata siapa yang rindu akan arwah abang, bolehlah ke Pawagam untuk menyaksikan Jodoh Syaitan ini. Akan keluar di Pawagam pada 5 Mac. 5 Mac, yes. okey. So untuk mereka yang rindu arwah abam, nak menonton komedi seram, boleh pergi dekat Pawagam, tonton sendiri. Okey, itu dia untuk movie LimaLeTop kali ini. Dan tak seharusnya aku memilih dirimu, bertemu dirimu di dunia ini. Dari pilih. Mak barulah ambil mood. Kenapa kau berhenti? Untuk muzik LimaLeTop minggu ini, lagu baru daripada Sufyan Suhaimi bertajuk Janji. Muzik video baru Sufyan Suhaimi ni, kalau tengok cerita dia sama lebih kurang dengan video yang dulu.
Dia pasal cinta, janji, tak setia, mampus. Okey. Dia berlakon dengan Jasmine Suraya, merupakan crush dia yang dulu. Dia bawa masuk. Dia bawa masuk. Kan masyarakat yang sakit hati orang. Tapi dalam musik video tu pun, akhirnya Jasmine Suraya tak bersama dengan dia. Oh, still tragis juga jalan cerita dia. Jalan dia tragis, hidup dia sedih. Sedih hidup dia. Nampaknya dia kena buat sesuatu. Kena tadilah macam kita punya mobil Letop main bomoh. Dah kena usaha dah dek sebab buat apa semua terajis. Kami minyak dagu. Minyak dagu mak pakainya. Oh. Kau nampak dagu mak ya Allah kakak. Mak dah pakai dah minyak dagu. Minyak dagu. Korang boleh tengok sendiri kat YouTube musik video tersebut bersama dengan Jasmine Suraya. Itu saja, korang boleh tengok, check out sendiri kat YouTube. Janji bersama Sahimi dan juga Kak V. Dan tak seharusnya aku... dah lah, habis dah. Berubah suara dia bila menyanyi. Kecil betul. Assalamualaikum dan salam bahagia. Ini berita yang baru kami terima. Malaysia, antara negara yang paling bersih di Asia Tenggara, telah menukar kerajaan dan menempatkan satu Perdana Menteri yang baru. Nampaknya kau tak baca prompter ni ya. Ini yang berita baru kami terima. Kami mengucapkan sekalung tahniah kepada Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri Malaysia yang ke-8. Betul. Yang dilantik oleh YDPA kita baru-baru ini. Tapi Kak V, yang kita nak highlightkan minggu lepas adalah wartawan yang melaporkan, yang menunggu di hadapan pintu Istana Negara. Okey. Sebelum ni tak pernah pun orang datang bagi makanan, tapi disebabkan permulaannya Agong sendiri turun bagi KFC, bagi Capci dan juga McDonald. Sekali lagi. Capci. Okey. Bagi Capci dan juga McDonald. Okey. Lepas tu ramai Kak V datang. Berpusu-pusu pula yang datang. Inilah orang kata kadang-kadang lead by example ya. Orang buat baru nak ikut ya. Sebelum ni diorang tak sedar ke kena buat benda tu. Nak kena Agong juga jadi contoh. Korang memang tahu. Malas nak kata bawa sial tapi dia cakap dah. Okeylah. I dengar kita ada liputan yang kita buat depan istana, betul? Ya, bersama dengan wartawan kami di istana sekarang. Ya, Zaidi. Apa yang sedang berlaku di sana? Teruskan. Ya. Terima kasih rakan tugas di studio Her TV. Sekarang ini saya berada di perkarangan itu pagar utama Istana Negara. Sejak viralnya video tuanku baginda memberikan KFC kepada pengamal-pengamal media dan juga McDonald, banyak syarikat-syarikat ataupun company-company yang datang turun untuk memberikan, orang kata, menghargai pengamal-pengamal media yang bertugas pada hari ini. Dan kita interview beberapa kru-kru, kameraman ataupun wartawan yang berada kat belakang sana. Jom. Thank you guys. Thank you. Sekarang kita bersama dengan Encik Zaidi kat sini pada pukul berapa tadi Encik Zaidi? Daripada pukul 8 daripada TV Al Hijrah. Dan kalau kita tengok sebelum ni ada Milo truck, ada Masjid Cafe truck. Hari ni paling best selain pada makanan, kita dapat tiket Sambil Legun dan Tuanku bagi KFC juga McDonald tu, Encik Zaidi ada juga kat sini ya? ada kita termis breakfast, termis lunch sebab kita kena tunggu sini nak tahu siapa masuk siapa keluar. So kat sini pun kau tahu tak ada kedai. So memang kita kena suruh orang belikan dan sebagainya. Tiba-tiba ada pegawai barisan datang bagi KFC, so kita rasa macam satu penghargaan lah kepada pihak media. Terharu bagi dia memahami tugas kita yang kadang-kadang ada yang terlepas makan untuk pasal kita kekal bertenaga. So payung, bantal pun ada semalam. Semua ada bantal. Power bank. So best. Walaupun kita cari letih ni ada orang kata momen untuk kita bergembira sikit lah kan dalam kita letih ni. Video yang KFC tu kan? KFC ke yang first day tu. So sekarang ni dah 1.1 juta views. So tu memang tak sangka sebab saya post, aku suka je post untuk kita punya kenangan kan, tugas kan. So tiba-tiba viral, semua pick up, so macam happy kat lah. Betul, dan bukan saja wartawan saja dan juga abang kameraman kita. Panas, berpayung. Mungkin sebelum orang tak nampak. Terima kasih Encik Zaim. Sama-sama. Terima kasih. Kita jumpa lagi insyaAllah. Nak teman kita kat sini ya. Betul lah. Kelihatan adanya kehadiran Datuk Ibrahim hari ini yang lebih dikenali sebagai Raja Bomo. Okey Datuk, kita nak tanya kenapa Datuk berada di sini hari ini? Kita datang ni atas permintaan orang tertentu, mengadangkan keadaan tempat-tempat ini kan. Jadi diorang minta saya doakan bersama supaya kita selamat menjalankan dalam parlimen yang kita buat tadi, pilih menteri yang barulah. Saya buat show tu bukan saja saya buat arah orang tertentu. Saja saya nak buat, gila buat apa.
Terima kasih. Itu sahaja dari saya Zaidi Aziz. Kembali ke rakan tugas di Studio TV, iaitu Zaidi Aziz juga. Itulah tadi laporan daripada wartawan kami di lokasi. Dan Kavi, kita nak mengucapkan sekali lagi tahniah kepada Perdana Menteri ke-8 baru Malaysia kita, iaitu Tan Sri Muhyiddin Yassin. Kita mengharapkan direction yang dibawa dan dapat orang kata menjadi contoh kepada rakyat Malaysia dan mampu memimpin negara seperti yang diharapkan oleh rakyat. Itulah dia viral Letop minggu ini. Tuan-tuan dan puan-puan, untuk keselamatan anda diminta untuk menumpukan perhatian kepada anak-anak kapal di hadapan anda. Tata cara keselamatan di dalam penerbangan ini mungkin berbeza dari yang lain. Sila tumpukan perhatian yang penuh kepada anak kapal di hadapan anda. Mungkin ramai juga yang dulu tahulah, dulu Kak Vi merupakan pramugara. Macam pramu. Macam pramu. Saya ni dulu pernahlah berimpian juga, tapi sebab melihat tubuh dan saiz badan dan rasa macam kau out of package. Jangan. Kalau you nak tahu, orang-orang macam you ni yang paling banyak sekali dekat dalam airline, tapi selepas masuk. Okay, Kak, apa dia tips-tips untuk menjadi pramugara dan pramugari? Well, yang paling penting lah, yang boleh I bagi tips ialah fizikalnya perlu sihat dan nampak menarik. Itu paling utama sekali sebelum diorang tengok you buka mulut. Dia nak tengok you cantik. Untuk perempuan, untuk lelaki kena handsome. Pondan belum ada lagi dalam sejarah, ya. Jangan gatal-gatal pondan nak pergi. Lelaki lembut boleh, memang ramai pergi. Jadi pramugara. Minimum SPM je. SPM je. Kalau dia ada master ke diploma ke, itu tidak penting. Itu macam kiranya kredit lah. Fresh graduate terus masuk, diorang ni jadi macam culture shock. Sebab masuk-masuk terus gaji dah besar. Jadi hidung tinggi angkuh. Dia hinakan orang yang dapat diploma gaji rendah. Yang kerja kat luar. Sial. Antara syarat yang lain juga untuk join flight attendant ni, apa dia? Well, diorang punya requirements semestinya, you kena ingatlah, anak kapal ni dia perlu berada dalam ketinggian yang sepatutnya. Ketinggian sepatutnya ialah you mampu capai overhead compartment tu, nak tutup compartment. Kau tak sempat dan kau nak menjingkit, kesian. Jadi 170 cm untuk lelaki. Untuk perempuan tanpa heel 158 ataupun 156 lah. Rendah juga rendah. Tapi kita ada bantuan kadang-kadang diorang pijak dekat situ, pakai heel kan untuk tarik benda tu. Dan kenapa diorang perlu tinggi? Sebab nak buat safety demo tu semua boleh nampak bila orang duduk. Boleh nampak. Kalau kau ambil yang kenit rendang tu, nampak, macam dengar suara je. Dengar suara je tapi tak nampak apa dia tunjuk. Kesian hidup dia, ya. Kak Vi, ingat lagi tak masa mula-mula pergi interview dulu, apa dia orang kata pengalaman Kak Vi waktu tu? Well, pengalaman saya ialah kena beratur pancang. Lepas tu kena macam you kena catwalk. Lepas tu dia akan tengok kulit you. Tengok kulit juga? Tengok dia tak nak ada parut Ada bulu. Nampak baca sial nampak bulu maknya. Jadi you nak kena nampak kemas dan tidak menjijikkan. Tidak menjijikkan. Saya lebih jaga kulit lah masa ketika itu. Apa dia ujian atau test yang perlu dijalani? Kalau dalam segmen interview untuk Air Asia, kita ada 3 peringkat. Di mana peringkat yang pertama, you kena ukur tinggi, tu yang wajib lah, kan? Yang kedua, mereka ada ujian interview one to one. Dan dalam one to one tu dia akan suruh you baca teks. Dia nak communication lah. Dia tengok kau boleh cacat dalam pertuturan ke, engkau pelat ke, kau boleh bertutur dalam 2 bahasa ke tidak. Siapa yang boleh bertutur dalam bahasa Mandarin, laluannya lebih mudah. Laju je dia akan terus dapat. Last kali dia akan satukan you dalam grup dan dia nak tengok macam mana you handle grup you. Okey, sebenarnya jadi pramugara ini atau pramugari, kesabaran you kena tinggi. You akan berdepan dengan pelbagai kerana masyarakat. Kau tenung ke mak marah ni, handle orang dia banyak behaviour yang aneh. Wajah mula berubah. Kau nak carut tak lepas. Macam-macam lah, ya. Nak jadi anak kapal ni orang ingat mudah, macam bagi makan, bagi minum. Tetapi pancarobanya ialah kesabaran you sentiasa diuji. Ujian Kak Vin dari dulu sampai sekarang banyak ujian lah. Getir di darat juga diorang menguji. Di awan juga lagi penuh ujiannya. Okey, itu dia sedikit perkongsian dari Kak Vin mengenai macam mana untuk korang yang nak pergi interview untuk jadi pramugari atau pramugara. Ambil tips ni, pergi sana nanti, apply tips ni semua. Semoga korang berjaya lah. Kami tak ucapan untuk mereka yang berkehendakan menjadi berkehendakan aku. Dia nak jadi pramugara-pramugari ni.
Okeylah, kepada anda yang ingin menjadi seorang pramugara dan juga pramugari, apa yang saya nasihatkan ialah anda mempunyai perwatakan yang menarik. Bila pergi interview tu, mereka haruslah sentiasa bersedia. Ramai yang saya terima, dia kata, Kak Vi, kalau saya ada parut-parut, obviously kalau you ada parut dekat muka mungkin boleh conceal. Kalau parut di tangan, automatic diorang akan reject. You perlu ada kemahiran dalam bertutur dalam bahasa Inggeris sebenarnya. Tuan-tuan dan puan-puan, kita telah selamat mendarat di lapangan terbang Kuala Lumpur. Anda kini telah selamat mendarat di destinasi anda. Berambus sekarang. Macam passenger kisah kau cakap. Ada aku peduli keluar. Barang letok kita pada minggu ini, kita ada produk yang paling penting untuk tubuh badan korang, okay? Pagi-pagi aku kena buat benda ni. Kalau aku tak buat benda ni, aku satu hari aku macam ya, bukan dadah ya adik-adik, sebenarnya berak. Berak adalah sangat penting untuk badan korang. Sebab tu air daripada spritzer iaitu Bonrika ni penting untuk sistem perkumuhan korang. Sebab tu air daripada spritzer iaitu Bonrika ni sangat penting, especially untuk digestive system korang. Kehebatan ni korang tengok gambar ni. Nampak simple kan? Macam air apa ni kosong, plain corak dia. Tetapi korang nampak depan ni dah ada gambar usus. Apa maksud usus? Korang tak tahu US ada maksud dia. U untuk siapa? Usus su. Okey, so depan ni pun ada gambar usus. Maksudnya air ni memang diperbuat especially untuk usus korang. Dan kalau korang tahu, dalam ni ada 6 gram fiber equal to 2 biji apple. Kalau korang tak sempat makan apple guys, minum air ni, korang dah dapat 2 biji apple. Dia ada banyak lagi kelebihan lain. Prebiotik, kekalkan korang punya intestinal yang baik. Meningkatkan kepadatan mineral tulang, meningkatkan penyerapan kalsium daripada pengambilan makanan. Pagi-pagi korang kena minum air ni. Oh, maybe sebelum korang tidur, supaya esok pagi korang bom. Terus keluar. Dia ada 2 flavor. Yang biru ni adalah yogurt. So I want to try for you guys lah. Bau macam sugut. Nak berak ah. Mana nak berak dah ni? Oh, sedap. Memang rasa yogurt betul, tapi dia lebih cair sikit sebab dia liquid kan. Basically dia tak ada gas. And then dia kuat rasa yogurt tu, tapi dalam bentuk liquid. Yang ini adalah passion fruit. Kalau korang tak tahu, apa tu passion fruit mama? Sini aku bagi tahu. Bahasa Melayu dia buah markisa. Sedaplah, betul ke ini sihat ya? I mean like untuk air-air selalu kau dengar air sihat, makanan sihat mesti rasa macam tasteless. Tetapi Bonrika ni dia dah lah, satu dia sihat, lepas tu dia sedap. Aku rasa daripada korang beli air passion fruit kat luar tu yang sugar banyak, everything banyak, apa kata korang minum air ni, satu rasa passion fruit, lagi satu dia bagus untuk digestive system korang, lepas tu untuk antibody korang, and then akan menguatkan tulang korang. Nampak tak? Penyakit ni kadang-kadang orang kata tak ada cure lah, benda-benda macam tu. Lebih baik mencegah daripada merawat. Kalau korang nak dapatkan minuman ni senang guys. Korang boleh pergi semua pasar raya sebab dia dah ada, dah start dah. 7-Eleven, 99 Mart, Ong Tai Kim, Shong Tong Pong, Long Tong, semua dah ada. Semua pasar raya dah ada. Apalagi kalau nak hidup sihat, kalau nak berak sedap-sedap, tak payah nak teret-teret, korang boleh try Bonrika. Untuk sesiapa yang nak hantar barang korang untuk dipromot, kalau ada barang-barang best macam MK ke Keklik 7, korang boleh datang promot barang korang ke sini. Apa korang perlu buat adalah DM Instagram kita orang di her.tv. Lepas tu korang bagilah barang-barang apa. Kalau kita orang suka, kita orang panggillah korang. Itu dia barang letup kita pada minggu ini. Pejam celik, kita sampai penghujung rancangan kita hari ni. Kak Vi, saya ucapkan terima kasih banyak-banyak sebab datang hari ni. Impian saya termakbul nak jumpa Kak Vi dalam real life. Akhirnya ini dia. Wah, Kak Vi depan mata sekarang. Awak buat saya rasa macam terharu, sedih. Adakah ini propak atau lahir dari hati? Konon masih Betul. Rasa macam sangat happy jumpa Kak Vi hari ni dalam LimaLeTop. Walaupun pun saya mengucapkan jutaan terima kasih kerana sudi menjemput saya. Ya. Saya harap segala apa yang saya lakukan dalam video ini dapat diterima lah ya. Jangan kecam saya. Segala yang buruk daripada mak tahu baik dia. Apa dia ucapan untuk Kak Vi sini, untuk peminat Kak Vi kat luar sana?
teruskan menonton, support Her TV ya semestinya, dan saya mengharapkan agar kalau siapa yang menonton dapat follow saya di IG Viviana Abdullah. Yes. Dan kepada follower-follower saya dan follower-follower Her TV juga, terima kasih di atas sokongan yang diberikan ya. Di mana saya berada sekarang, semuanya anda merupakan tulang belakang saya. Itu sahaja untuk minggu ni. Macam biasa korang boleh tengok lagi banyak lagi program-program yang ada kat Her TV ni. Subscribe sekarang YouTube her.tv dan boleh juga install kita punya apps. Kita ada apps juga. Ada ya? Yes, her.tv. Boleh tengok kat Google Play ataupun App Store. Tu banyak lagi video menarik. Artikel juga ada kat situ. Macam-macam lagi ada kat V. Itu sahaja untuk minggu ini. Jumpa lagi minggu depan dalam LimaLeTop. Bye. Assalamualaikum guys. Hello semua. Okey, ni nak bagi tahu kepada korang semua untuk sesiapa yang belum dapatkan muka lagi. Kalau korang nak tahu kan, muka bukan saja ada ampoule tahu, kita ada macam-macam lagi. Kita ada ni Vital Brightening Toner, kita ada dia punya foam cleanser, kita ada night cream dan juga kita ada day cream. Jadi korang kena pastikan korang dapat satu set ni, dan kalau korang nak beli, jangan lupa pergi beli at Her.